Hello, Parliament member, lu lang cua kami. Tua Parliament cua kami. Yang, yang, yangnya, luan ka besinya, luan ka skin su tua tizu nya. Ha? Warang tua cu cua kami. Bo min kia cia, bo cokang, han cua le? Lan pa, pa cu cengnya. Abe, lu lang ha, uyo, warang mui lu han cua le? Lu lang kong bo power, han cua, bo min kia cua. Ha? Bo power me. Warang ho liu leo power, baru lu cua kami. Ho warang sa cap kau nya. Bua kai ni, yang yang lu lang eh, kai tempo lah, nabi. Serunding Oregon, aku dah ingat ni mana mia East Coast mia resepi. Kena kena rasa bahang sedap betul. Buka buka rumah dia, menyelerakan, lembut, rasa pedas dia semua cukup. Berlemak, aku makan dengan roti saja pun sedap. Kan, tak ada lok ni, musim-musim PKP ni makan nasi kosong saja pun sedap. Sesuai buat bawa pergi travel kah, duduk asrama kah, pergi umrah kah, kaya haji bang kan. Ya, takkan nak pergi serunding dengan apa harap. Pedas dia pun rasa. Masih nak rasa, lemak dia rasa. Makan roti saja pun sedap. Kat ofis pun boleh. Ha, kalau dekat ofis, mama pun ada stok. Ha. Kita ko je kandang na buttu venu. Kadali palavum chertu kadala parippum chertu nalgida pal payasam. Serunding Oregano memang sedap. Siapa orang kita? Nombor ada dekat bawah ataupun dekat description. Klik saja. Nak jadi agent pun boleh. Main clear. Kita nak order link ni. ഇപ്പം വേണോ പിന്നെ ബോണ്ട വേണോ ഇത്താക്കുചാട്ടൻ തന്ന പുട്ടു വേണോ.